Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Hari ini Perdana Menteri seperti biasa mempengerusikan mesyuarat jemaah menteri dan insyaAllah maklumat atau keputusan yang dicapai dalam mesyuarat pada hari ini akan diumumkan oleh jurucakap kerajaan yakni YB Fahmi Fazil pada sebelah petang ini. Saya mulakan taklimat pada hari ini dengan pesanan dan teguran daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri terkait insiden seorang pemuda bukan Islam ditampar kerana makan di kalayak ramai baru-baru ini. Sebarang tindakan seperti ini atau seumpama dengannya perlu dihentikan semata-mata kerana ia bertentangan dengan semangat perpaduan dan keharmonian negara. Apa gunanya kita bicara soal Islam serta keindahannya terutama di bulan Ramadan sekiranya ia tidak membina kekuatan dalaman dan menjauhkan kita dari sikap yang bengis dan mengancam keamanan dan kerukunan. Yang amat berhormat PM juga percaya isu yang menyentuh sensitiviti kaum, agama dan bangsa ini boleh dielak jika semua pihak patuh dan komited mengamalkan prinsip hormat-menghormati antara satu sama lain bagi membina sebuah negara yang bertamadun. Yang amat berhormat Perdana Menteri juga ingin mengulas terkait beberapa perkara dan salah satunya adalah mengenai di mana beberapa hari ini juga meski di bulan Ramadan terdapat usaha berterusan ataupun usaha yang giat beberapa pihak yang terus komited menabur fitnah tanpa henti kepada beliau dengan berbagai siri dan cerita lapuk yang diulang-ulang. Ini menunjukkan keterdesakan pihak-pihak ini untuk cuba mempengaruhi minda masyarakat serta kontangnya idea mereka dalam usaha membangun negara. Memanjangkan fitnah terutama di bulan Ramadan merupakan serendah-rendah akhlak dan ditegah keras oleh Islam. Namun kita akan terus memantau rapat agar ia tidak akan sesekali menggugat serta melemahkan semangat serta niat kita dalam menjamin kesejahteraan pada negara dan rakyat keseluruhannya. Saya juga ingin memberi penjelasan terkait beberapa persoalan yang dibangkitkan mengenai rang undang-undang pembaharuan semula bandar PSB. Ini terutamanya mengenai dakwaan mengatakan pemilik asal kediaman terutama orang Melayu dan Bumi Putra, akan hilang hak mereka apabila undang-undang ini dilaksanakan. Ada juga persoalan mengenai bagaimana pemilik asal mampu untuk memiliki semula rumah yang telah diperbaharui dengan harga yang mencecah ratusan ribu ringgit. Yang Amat Berhormat PM ingin menegaskan bahawa antara prinsip utama PSB ialah projek pembaharuan kediaman mesti dijalankan menerusi perundingan dengan pemilik untuk mendapatkan persetujuan menyertai projek. Selepas persetujuan, pemilik akan menerima semula hartanah berkenaan yang telah diperbaharui, pampasan, manfaat secara hidup serta beberapa manfaat lain Semasa peringkat pembinaan dan selepas pembinaan selesai Yang amat berhormat Perdana Menteri menegaskan bahawa Pelaksanaan RUU PSB ini akan memastikan rumah yang telah diperbaharui Diberikan kepada pemilik asal Supaya mereka dapat kembali menghuni di atas tapak asal yang telah dibangunkan Nilai pempasan hartanah yang akan diperolehi oleh pemilik pula ialah berdasarkan kepada nilai pasaran masa hadapan sekaligus membantu mereka untuk memiliki semula rumah yang telah diperbaharui. Ini berbeza berbanding situasi semasa di mana pampasan yang diputuskan oleh perunding atau mahkamah adalah berdasarkan nilai semasa menyebabkan pemilik tidak mampu memiliki rumah baru yang harganya jauh lebih tinggi daripada pampasan. Selain pampasan yang jauh lebih tinggi berbanding kaedah semasa, RUU PSB juga akan memastikan pelbagai bentuk pampasan atau manfaat diberikan kepada pemilik antaranya bayaran sewaan kediaman transit, bayaran ex gratia, renovasi hartanah sedia ada dan bayaran-bayaran lain bagi membantu suara hidup pemilik sepanjang tempoh pembinaan. Ia juga sekaligus memastikan apa jua pembangunan semula menitikberatkan prinsip keadilan sosial yang menjadi asas kepada gagasan madani. Ini bermakna tidak benar persepsi mengatakan undang-undang PSB ini akan menyebabkan orang Melayu dan Bumi Putera hilang tempat di bandar atau undang-undang ini memberi keutamaan kepada pemaju. Sebaliknya PSB ini digubal untuk melindungi hak pemilik dengan memastikan pampasan yang adil dan jauh lebih tinggi berbanding sekarang. Untuk melindungi hak dan mengangkat martabat rakyat, terutama orang Melayu di bandar untuk memastikan miskin bandar terutamanya orang Melayu hidup dengan lebih bermaruah ketimbang dibiarkan hidup berhimpit selama puluhan tahun tanpa penyelesaian. RUU PSB ini adalah penyelesaian kepada pergelutan antara rakyat dan pemaju yang berlaku sejak sekian lama. Semoga Tuhan terus merahmati kita dan memberkati urusan seharian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.